Guru-guru kini boleh bersuara kerana ada undang-undang yang memihak kepada anda. Baru-baru ini, kita dikejutkan dengan satu isu di mana seorang guru disuruh merangkak. Dan isu itu telah mendapat perhatian yang sangat besar di kalangan para netizen dan masyarakat setempat. Kes ini sebenarnya sering berlaku di kalangan guru-guru, tetapi hanya dengan isu yang berlaku pada kejadian tersebut menyebabkan perkara ini menjadi isu yang besar. Oleh itu, guru-guru tertanya dan masyarakat juga tertanya, adakah guru-guru ini dilindungi oleh undang-undang? Terdapat tiga pihak yang boleh mengambil tindakan sebenarnya ke atas insiden ini. Yang pertama, sebenarnya ustazah itu sendiri. Kedua, pihak sekolah. Dan yang ketiga adalah ibu bapa kepada pelajar-pelajar yang terbabit. Berkenaan dengan ustazah ini memang boleh mengambil tindakan secara personal, ya, individu, saman individu ke atas pihak yang telah memalukan beliau dan juga yang telah dikira sebagai telah melakukan satu harassment kepada beliau. Dan yang kedua, pihak Kementerian Pendidikan atau pihak dalam kes ustazah ini, dia di bawah Jabatan Agama Islam. Pihak Jabatan Agama Islam sendiri yang boleh mengambil tindakan ke atas ibu bapa yang menyebabkan insiden tersebut berlaku. Sekiranya ibu bapa melakukan perkara seperti verbal harassment, memanggil dengan nama yang tidak elok, itu adalah juga satu gangguan, satu harassment kepada guru. Sekiranya ibu bapa memasuki pekarangan sekolah, sedangkan pekarangan sekolah itu adalah no zone, itu juga adalah gangguan, bukan sahaja kepada guru tetapi juga kepada para pelajar. Itu adalah harassment. Apatah lagi kalau secara fizikal menyentuh badan guru-guru dan atau menyuruh guru-guru tersebut melakukan sesuatu dan juga merekod kelakuan tindakan guru-guru dengan video, rakaman video, menerusi handphone ataupun kamera, itu juga adalah satu bentuk gangguan harassment. Jadi walaupun guru-guru ini berdiam, tetapi ibu bapa perlu ingat guru-guru ini masih boleh membuat laporan kepada pihak polis dan juga pihak Jabatan Agama Islam kalau untuk guru-guru sekolah agama dan kementerian di bawah nasihat penasihat undang-undang boleh mengambil tindakan kepada ibu bapa yang melampaui batas. Untuk soalan ini, saya boleh katakan ya dan tidak. Terpulang kepada Jabatan Agama Islam, sekiranya Jabatan Agama Islam mengatakan this is the high time yang Jabatan Agama Islam perlu melindungi guru-guru ini, maka guru-guru ini tidak akan kehilangan kerja kalau dia mengambil tindakan undang-undang. Malah, Jabatan Agama Islam sebenarnya patutnya menyokong tindakan yang diambil oleh guru-guru ini. Sekiranya Jabatan Agama Islam merasakan bahawa guru terbabit tidak sepatutnya mengambil tindakan, maka guru itu boleh ditukar ataupun digantung kerja. Dalam konteks keadilan, semua pihak berhak untuk mengambil tindakan undang-undang. Apa jua konteks, perlu dibawa ke mahkamah dan terpulang kepada pihak mahkamah yang mulia untuk memutuskan dan membuat keputusan terhadap tindakan yang diambil tersebut. Ya. Apa yang ibu bapa perlu buat ialah pertamanya kumpulkan bukti. Tetapi dalam konteks untuk mengumpulkan bukti, tidak bermakna ibu bapa perlu masuk ke premis sekolah, iaitu yang no zone kepada ibu bapa untuk masuk dan merekod gambar muka guru-guru tersebut, stalking guru-guru tersebut, mengikut guru tersebut ke mana sahaja, ambil rekod video, itu tak boleh. Tetapi apa yang ibu bapa boleh buat yang pertamanya ialah membuat aduan kepada sekolah. Sekiranya tiada tindakan yang diambil, saya cadangkan lagi, buatlah satu surat bertulis kepada pihak sekolah. Yang ketiga, kalaulah perkara itu lebih serius seperti adanya sexual harassment oleh guru kepada pelajar sebagai contoh, itu perlu melibatkan report polis kerana bila berlakunya sexual harassment, maka pihak polis memerlukan bukti seperti dihantar mangsa ke hospital untuk mendapatkan rawatan dan pemeriksaan medical untuk mendapatkan bukti. Jadi ibu bapa perlu mengikut saluran yang betul. Pergi kepada Kementerian Pendidikan, berunding dengan pihak penasihat undang-undang dan dapatkan apakah nasihat diorang untuk proceed atau tidak proceed dengan tindakan ini. Namun, sekiranya pihak guru tetap juga nak pergi kepada personal course of action di court, maka cara yang terbaik ialah dengan melantik peguam. Antara tindakan yang pertama yang akan diambil oleh peguam sudah tentu akan mengeluarkan satu surat tuntutan dan surat tuntutan ini akan diserahkan kepada pihak ibu bapa. Dan sekiranya pihak ibu bapa menawarkan untuk
bekerjasama untuk menyelesaikan masalah ini di luar mahkamah, sudah tentu saya sendiri sebagai peguam akan menasihatkan guru tersebut untuk berdamai secara aman di luar mahkamah. Ya, dia boleh refuse dan dia berhak untuk refuse kerana hak dia adalah untuk tidak dimalukan. Sama ada boleh diambil tindakan macam saya cakap tadi, setiap orang, setiap individu boleh pergi ke mahkamah mulakan saman. Whatever it is, boleh mulakan saman. Nak saman guru tersebut? Boleh. Tapi at the end of the day, siapa yang akan buat keputusan berdasarkan fakta dan bukti? Court dan hakim yang mulia juga yang akan buat keputusan berdasarkan fakta yang diberikan oleh peguam masing-masing. Jadi, jangan khawatir. Benda boleh bincang, kan?